بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد تبين المسلمين من السماء رحمتي الله سبحانه وتعالى Pertamanya kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita sama-sama peluang berada uh, dalam kuliah doa kita pada pagi ini insya-Allah. Moga-moga <coughs> kehadiran kita akan tergolong di dalam sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa yang Allah Subhanahu Wa Taala nak dia jadi orang yang baik dan bagus maka Allah akan bagi dia faham tentang agama Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tuan-tuan dan -tuan, yang ada kitab boleh tengok muka surat 22. Muka surat 22. Betul ke? Ya? Betul betul. Ka tak tahu kau ustaz lah, ustaz sendiri ajak ustaz sering tanda. 22 muka surat 2. Muka surat 2. Eh, bukan surat dua pula. Nombor dua. Apa orang habang? Diam je. Habang lah. Ustaz tak betul. Bukan maka surat dua. Semua anggur. Bismillahirrahmanirrahim. Nombor dua, masih dalam hikmah-hikmah berkaitan dengan sembahyang. Siapa tak ada kitab, habis dah. Ada lagi okay. tak ada, boleh lambai lah. Lepas tolong hantar. Bukan ambil saja lah, saya kira lain. Nyak Ustaz Derma. Menjadi penghalang, okey. Antara kelebihan sembahyang adalah menjadi penghalang dari melakukan perkara yang buruk dan keji. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala wa aqimis salah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Waladzikrullahi akbar wallahu ya'la wa ma tasna'un. Dan dirikanlah sembahyang sesungguhnya sembahyang itu mencegah daripada keji dan perbuatan durjana dan sesungguhnya mengingati Allah itu adalah lebih besar faedah dan kesannya dan ingatlah Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan baik antara hikmah orang sembahyang ni adalah Allah Subhanahu wa taala akan pelihara dia daripada dia melakukan perkara jahat dan dosa Fahsyat dan mungkar ni dia dia meliputi dua satu dosa yang melibatkan anggota luaran dari segi dosa tangannya, dosa matanya, dosa kakinya, dosa mulutnya semua. Dan yang kedua, Allah pelihara daripada dosa yang melibatkan hati. Apa dia dosa melibatkan hati? Mengumpatnya, hasadnya, dengkinya, sumaahnya, takaburnya, semua sifat-sifat mazmumah tu dua-dua Allah pelihara. Baik, kalaulah ada orang yang dia sembahyang tetapi dia belum lagi uh, ter, kes, maksudnya dia semayang tapi dalam masa yang sama dia terlibat dengan dosa sama ada dosa zahir dan batin hak kita bincang tu ulama bagi tahu beberapa sebab antaranya adalah kemungkinan dia belum lagi sembahyang boleh ke jadi orang semayang tapi dia tak semayang boleh hadis yang masyhur berkaitan dengan bab ini adalah hadis musi ussalah Hadis musik Salah ni yang Nabi dalam masjid Ada satu laki dia semayang Dah habis semayang Nabi kata kepada dia Irji' fa salli fa inna kalam tusalli. Eh, hang pi semayang balik lah Hang tak semayang lah tadi Kali kedua dia semayang, kali ketiga dia, dia, semayang Tapi di sisi Islam dia tak semayang Sebab apa dia tak semayang dengan betul? Rukuk dia tak ada tomak ni nang sujud dia tak ada tomak semayang tak betul lah Dia sembahyang tapi di sisi syarak tak semayang ada banyak benda macam tu. Ada orang dia tutup aurat tapi dia anggap dia tutup aurat tapi di sisi syarak dia tak tutup aurat contoh tudung yang jarang tudung nampak telinga tudung nampak tengkok ataupun baju yang lengan dia apa-apa lah yang tak cukup spek untuk tutup aurat tu dia nama je tutup aurat tapi dari sisi syarak dia tak tutup aurat kita mungkin anggap kita ni kaki semayang tapi yang sedihnya dalam masa yang sama kita di kategorikan dalam kategori orang yang tak semayang. Tak semayang maksud dia bukan tak semayang terui. Kesempurnaan sembahyang tak ada sehingga kesan atau falsafah pada sembahyang tu dia tak berkesan. Sebab tu kadang-kadang kita tengok dia sembahyang tapi dalam masa yang sama mengumpat pun boleh tahan juga. Dia sembahyang tapi sama ni. Sembahyang pun sama ni. Hak jahat pun sama ni. Balas duit orang pun balas juga. Sembahyang tak henti. Dari bukan hitam dah. Kokoh tu. Kau jadi kelabu. Warak ni sejadah empat dah koyak. Sujud lama kan. Tapi hutang orang tak balas. Tak tak tak, ingat. 50 puluh ke, 50 ketul. 50 ringgit dia ambil kat kita. Dia buat ungkar bodoh ya. Kita tanya, air, duit aku boleh nak bayar?" Nanti apa ha, buat kira dengan aku pula. Padahal duit kita. Esok dia tanya, ya, eh, "Kita dah 50 menang." Alah apa Lima 50 pun kira. Dia mau kita pula. Dia hutang dia, dia maki kita 3 kilo. Padahal dia semayang. Tengok dia semayang Allah, semayang sunat ni khusyuk. Bunyi macam ular. Takut semayang tapi dia. Punya nak khusyuk, kita dah rasa macam, iya, iya, kana'a, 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 empat belah kali. Aku semayang tapi ha, tak khusyuk langsung. So. Nampak macam warak tapi tarbus. Ha, sebab apa? Sebab macam, cakap masalah hutang tak bayar, buat jahat kat orang, buat nayang kat orang, tipu orang, macam-macam benda dia buat. Padahal dia sembahyang Maka ini antara orang yang nama dia sembahyang Tapi dia tak ada falsafah sembahyang Baik pada tak sembahyang Orang yang lalai dalam sembahyang Lebih baik daripada lalai tak sembahyang Lui. Saya ulang ha? Orang yang da lalai dalam sembahyang Lebih baik daripada orang yang lalai daripada sembahyang Kita jangan kata lah, Buat apa aku sembahyang pun bukan khusyuk Pernah tengok orang cakap macam tu? Tu sebenarnya tipu daya syaitan. Buat apa kalau aku semayang pun bukan aku nak khusyuk. Tak boleh cakap macam tu. Hang, sebab tu khusyuk bukan perkara wajib dalam semayang. Allah tak wajib khusyuk. Khusyuk tu sunat. Kalau hang boleh semayang, okey dah bagus dah. Kalau hang boleh khusyuk, itu kesempurnaan yang paling hebat sekali. Kalau hang tak khusyuk, bukan satu semayang hang Mana kalau hang tak khusyuk, semayang hang jadi teruk, hang jadi uh, kategori tak semayang. Tak, tak, tak. Okey, boleh tak apa tak semayang. Cuma jangan kita berterusan dalam keadaan tak khusyuk tu, berusaha untuk khusyuk tu betul. Jangan kita kata aku tak mau sembahyang sebab aku tak khusyuk. Tak leh cakap macam tu. Ha, uh, kena berusaha ke arah semayang. Macam budak pergi sekolah, kita buat apa pergi sekolah nanti SPM bukan lulus pun. Boleh cakap betul? Tak boleh cakap betul. Pilah sekolah tu, lulu tak lulu nombor, nombor dua. Semayang dulu, khusyuk tak khusyuk, belajar. Ulama salafus soleh dulu pun, kadang-kadang tiga, empat puluh tahun lepas dia mula tumpu untuk khusyuk tu, baru dia nak main. Dan khusyuk ni bukan satu benda yang dia boleh main. Cuih, tang tu dah. Dia ada banyak benda sebelum lagi nak semayang lagi dengan wuduknya, dengan tandasnya, dengan makanannya, kena jaga. Baru dia nak main peringkat, peringkat khusyuk. Ala kuliahnya apa yang sedang kita buat tu kita terus dan selalu upgrade semayang kita. Okey. Uh, ya dengan mengada Allah paling kurangnya lima kali sehari ia akan menimbul kerasa hebat, besar dan agungnya Allah serta serta merasa gerun terhadap kemurkaannya. Hal itu sudah cukup untuk menjadi pengawal segala jahat dan cegah semua jenis kemungkaran. Bila bila kita rasa takzim rasa besarnya Allah dalam hidup kita maka kita akan rasa benda lain nak buat dosa tu kita rasa risau dan takut rasa risau dan takut nak buat dosa dengan Allah sebab tu kita nak pilih pemimpin ulama bagi tahu ciri utama nak cari pemimpin biarlah pemimpin tu kaki semayang bila pemimpin tu kaki semayang dia takut dengan Allah bila dia takut dengan Allah dia tak akan buat lebih kurang dengan amanah yang rakyat bagi kat dia tapi kalau kita pilih satu pemimpin yang dia bukan jenis kaki semayang Alhamdulillah Allah bagi kat kita Sultan Giliran Sultan yang soleh, masya Allah, tabarakallah. Semua yang subuh berjemaah. Mengkira kalau kalau bos bismayang hak bawah-bawah takkan tidur. Pakak bangkit bismayang sama juga lah. Ha, saya pi ceramah di T U D M Lumut. T D M Lumut tu dia kata Ustaz ramai. Saya tengok luar biasa kehadiran tentera tu. Saya tanya sebab apa? Saya tahu ada hadapan sekali apa. Saya kata tak tahu. Itulah tu. Laksmana sarjana apa dia punya istilah hapsa tu lah. Apa dia? Hapsa tu ni? Laksa. <güler> Adalah uh, armada. Armada nanti apa aku tak ingat dia punya jawatan besar tu kan. Dia main dua depan. Le. Saya ingat Pak Lung mana lah. Relax lah. Allah Akbar. Bos segala hak laut apa hak hebat sekali tu. Dia kata Ustaz malam ni dia balik setiap hari Khamis malam Jumaat kami ada Qiyamulay dia kata Qiyamulay kalau buku empat setengah 4.10 empat sepuluh ni armada ni dia main duduk tunggu lah tu imam tu pun sakit perut pun dia hilang sebab dia ni ada dia kena main kak bila dia main staf belakang main lah sebab tu kita kata pemimpin yang soleh dan baik atau orang duduk atas kepala tu bagus orang duduk di bawah tu dia dekat dengan Allah sama macam bapak lah Bapak di satu rumah tu kalau bagus, kalau soleh, insya-Allah kita tengok anak-anak di rumah tu nak dekat di dengan Islam tu ada. Tapi kalau bapak pun dia kategori hantu ayah, <tipun> nak jadi cari family hak baik tu dia rasa berat sikit. Okey. Tapi kita cari pemimpin bukan hak jenis kaki semayang. Sebab dia tak semayang, maksudnya dia dengan Allah pun amanah dia tak jaga. Tambah nak jaga amanah dengan Dengan Allah mesti dia buat tak heran dengan kita hmm, gigi je ya, buat tak heran kata ya. lepas tu pemimpin di zaman Sayyidina Omar bin Abdul Aziz pemimpin yang baik itu adalah melahirkan rakyat yang baik dan syirarul muluki li syirari in ra'iyah ada juga kaedah dia jahatnya pemimpin disebabkan jahatnya rakyat sebab apa timbul kaedah macam tu? Sebab satu orang lelaki atau perempuan duduk di rumah dia. Dia tak tahu apa, dia duduk di rumah dia. Kita yang pi ambil dia, boh dia ke atas, pakai undi ramai-ramai, bagi dia duduk di atas. Maka bila dia duduk di atas, ramai-ramai hak pangkah dia atau pilih dia tu makna dia, orang yang pilih tu dia akan cari orang yang sama macam dia lah kalau hak semua jenis kaki mengaji, hak kaki soleh, kaki masjid semua ni dia akan pilih orang yang hak macam tu jugalah. Ah ha, macam tu. Baik. Memang hati yang hidup akan berasa malu dan takut dengan berhadapan dengan Allah yang Maha Agung. Lagi Maha mengetahui kiranya dia ada melakukan sesuatu jahat dan maksiat, justru itu dia tidak sanggup membuat kejahatan sama sama sekali. Ha. Tu kaedah dia. Bila kita takut dengan Allah Subhanahuwataala. Saya teringat satu cerita yang berlaku dan sebut dalam kitab At-Tawabin karangan Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi satu kisah yang menarik yang berlaku kepada zaman Nabi Allah Musa AS berlaku kemarau yang luar biasa ni cerita saya dosa ni takut dengan Allah ni kata Ibn Qudamah berlaku satu kemar himpunan kisah orang yang taubat berlaku satu kemarau yang luar biasa sehingga bumi kering kontang. Tanah-tanah ni jadi kering, rumput-rumput, pokok-pokok ni semua jadi layu, jadi tak ada benda nak makan, binatang ternakan banyak yang mati, sehingga Bani Israel datang jumpa Nabi Allah Musa AS, kata, wahai Nabi Musa, boleh tak tolong kami, doa ke Allah supaya Allah turun hujan. Maka datang, Munajat Nabi Allah Musa alaihi kepada Allah wahai Allah pokok-pokok semua tak ada, binatang tak ada, kami nak makan tak boleh, binatang kurus ada yang mati, tanah kering kontang, tolonglah kami, wahai Allah, turunlah hujan. Allah wahyu kepada Nabi Allah Musa AS, kata, aku hijabkan hujan ini disebabkan, aku hijabkan hujan ini disebabkan ada seorang pendosa yang puluhan tahun dia buat dosa, menyebabkan aku hijab tak mau turun hujan ni. Hang tolong bagi tahu dekat Bani Israel ni orang yang buat dosa dan salah tu minta dia taubat balik dengan Allah. Maka Nabi Musa alaihi salam kumpul Bani Israel dia kata macam tu lah. Dia kata aku dah munajat dengan Allah, Allah wahyu pada aku, ada di kalangan kita seorang pendosa yang puluhan tahun dia buat dosa tapi dia tak pernah taubat dengan Allah. Maka minta orang tu, aku tak tahulah siapa tu, kalau orang tu ada dalam perhimpunan kita, mailah tolong keluar di sini. Taubatlah balik dengan Allah. Kesianlah kat kami. Nabi Musa merayu, merayu, merayu. Maka orang Bani Israel yang ramai tu, mereka mula cakap sama mereka. Eh, siapa? Eh, siapa? Jadi macam kelangkabur je. Oh, macam ramai-ramai dia cakap. Ada seorang lelaki, yang dia tengok kiri, dia tengok kanan, siapa pun tak keluar. Dia tengok depan, tak ada siapa keluar. Dia tengok kiri, dia tengok kanan, dia tahu, dia dia tahu dia lah dia tak serba salah tahu kalau aku keluar mesti lah memang lauk lah aku benda Israel dia kata hang ni pasal lah kalau pulau pinang mesti kita tinggal lagi teruk lagi ya <laughs> sebab dia pada Israel dia tak ada tak ada. dia kena macam-macam 4 kilo dia kena maki apa arah dia dah bubuh panjang apa arah tu kena teruk lah kan? jadi dia pun serba salah tahu aku nak keluar pun jadi susah Aku nak duduk di sini macam aku buat naya kat Nabi aku dengan Bani Israel semua. Dia jadi sebuah salah tau. Ditelan mati mak. Diluah mati apa Disimpan dalam mulut mati pak menekan. Jadi macam tu. Dia jadi tak tahu nak buat apa. Maka dia pun duduk berlutut. Di situ. The same location. Tama nak dia berdiri tu dia duduk. Dia minta ampun ya Allah. Ya Allah aku ni banyak dosa. Ampunilah dosa aku wahai Allah aku taubat aku tak mau buat dah. Dalam dia doa dalam perhimpunan yang ramai orang tak sedap dia duduk-duduk tu. Dalam hang duk semang aku duk semang Bani Nabi Musa pun duk cari duk merayu mailah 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 macam tu. Apa yang berlaku adalah kepulan asap atau awan hitam ni bergerak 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 dengan banyak berkumpul di atas kawasan dekat dengan tempat Nabi Musa, Nabi Musa duk kumpul itu turun hujan yang mencurah-curah turun hujan yang mencurah-curah maka Nabi Musa oh Bani Israel seronoklah wah seronok semua Alhamdulillah, Alhamdulillah. dalam ramai-ramai itu yang agak nampak macam confused sikit Nabi Musa dia kata wahai Allah dia munajat dengan Allah wahai Allah aku tak faham macam mana keadaan ni kata ada orang buat salah sehingga kamu hijab rezeki tak turun hujan tak turun semua ni tapi aku pun tak tahu siapa dia keluar ni. Tapi orang tu tak keluar main depan pun. Aku tak tahu siapa dia. Tapi hujan turun. Macam mana keadaan ni aku kurang jelas. Allah kata apa? Wahyu pada Nabi Allah Musa salam. Siapa yang menyebabkan aku tak turun hujan selama ini, sekarang ni orang tu lah yang menyebabkan aku turunnya hujan. Siapa yang selama ini jadi penghalang untuk hujan turun, hari ini dialah manusia dan saat dan ketika ini menjadi punca aku turunkan ke hujan Nabi Musa lagi jadi confused lah wahai, wahai Allah dia jadi mula confused cuma dia jadi teringin nak tengok nak tahu siapa dialah yang kata orang yang bagus ini aku nak tengok sangat dia wahai Allah tunjukkanlah aku siapa dia ni aku nak tengok ya Allah Allah kata apa kat Nabi Musa Puluhan tahun dia buat dosa. Aku tak pernah dedah aib dia. Aku tak pernah tunjuk siapa muka dia. Aku tak pernah dedah pada dia. Hari ni dia dah taubat dah jadi kekasih aku. Hang nak tahu siapa dia? Aku takkan tunjuk kat Hang. Allah tutup semua salah kita. Tuan-tuan saya nak abang. Saya, tuan-tuan, perempuan. Semua kita ni buka orang bagus. Semua tak bagusnya orang. Sebab tu main mengaji. Betul tak? Kalau bagus, duduk di syurga lah. Hak main bagus, kita mau ingat, aku ni tak bagus. Kalau bahasa hak lembut sikit, aku ni haprak. Tu lembut lah tu. Hak kasar ada lagi, tak payah abang. Aku ni tak bagus. Sebab tu, kita jangan ingat aku bagus. Saya beritahu ni, kalau Allah convert dosa kita, tukar jadi bau. Semua kita dosa yang kita personally buat, Allah convert jadi bau min asafi syadid lah minta maaf sangat-sangat bilik ni takkan bau macam ni sekarang ni betul tak? kita keluar pada rumah sebab apa? nak tutup busuk yang ada bau ketiak dua ubat ketiak cap-cap-cap pakai lempak belakang tu, macam <abiode> <S disconnected> peluru <S funnel. iscearing> sebab <coughs> hantar badan hantar okey, tu tak apalah boleh hilang deodorant kalau Allah tukar bau silap hari bulan tak ada orang nak duduk tepi kita silap hari bulan orang tiap ambil kasut baling kita ke kepala kita Allah punya baik Allah tak dedah kita punya salah kalau Allah dedah jam macam Ustaz Azhar kata jam krem kita semua orang akan tahu kesilapan dia sebab tu Allah ghafar ghafar tu apa maha pengampun Ghafar ni kata ulama Rita Saya kata tuan-tuan ni Premier color Tisu Ni Gelah Kata kalau di sini ada Milo Tumpah Nescafe 3 in 1 Kotak Kita ambil tisu Kita tutup sini Jadi gelah ni nampak can Cantik dan tak nampak kotak Ataupun kita katakan ni Meja makan kenuri kahwin maple dengan ponu makan kan hak kenui kahwin tu dia tutup dengan ni kain tu lepas tu dia bubuh satu yang kala merah kat bawah tu wah kita nampak cantiknya meja kenui kahwin ni tapi kalau angkat bawah dalca tumpah mari tak ada lap tutup tu tapi bila hang tutup han nampak dalca kat bawah hang tak nampak bawah tu ni tutup ni bahasa Arab panggil ritaun ritak ni penutup penutup dan inilah Allah kata pada kita wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amina Aku ni maha penutup dan pengampun dan penutup salah-salah kita. Semua kita ada salah. Tapi Allah tutup. Sebab tu Allah marah pada siapa? Mujaharatus su' yang bangga bila dia buat dosa. Kita jangan cerita ke orang. Kemarin aku berzina dengan Denny-Denny. Kemarin aku pergi Allah dah tutup ayat-ayat. -ay -ah. nak bercerita ke orang. Allah tak suka. Hanya salah. Hanya munajat dengan Allah. Sebab apa Bani Israel tu dia boleh doa ke Allah macam tu? Sebab dia tahu dia ada Allah boleh ampunkan dia. Dia ada takut dengan Allah Subhanahu SWT. Ni kita bincang ni. Orang yang semayang ni, dia akan ada rasa takut dengan Allah. Naluri tuan-tuan saya -tuan abang. Naluri buat benda baik dengan naluri buat benda jahat ni Satu benda yang normal yang ada dalam hidup manusia Ham buat baik, han akan rasa tenang Ham buat jahat, han tak akan rasa tenang Han langgar satu kucing tengah jalan. Han boleh tidur ada lena waktu malam. Tak boleh. Han mesti terfikir, kucing tu jadi apa? Habut lah aku. Tu langgar kucing kalau langgar orang. Serabut kita. Sebab naluri manusia tu. Han buat baik, Han akan rasa tenang. Sebab tu Nabi kata, kalau Han buat satu benda yang baik dan betul, benda tu menenang ke hati Han. Tapi kalau Han buat benda tu salah, Han rasa macam ada sesuatu dalam hati Han. Maksud dia tinggal, benda tu tak bagus hati kita, hakim yang paling atas dalam diri kita. Dia kalau hang nak buat benda salah, dia akan jentik hang. Yang ni tak betul, yang ni tak betul. Jangan buat, jangan buat. Tapi kalau nafsu mengatasi, dia akan buat juga benda tu. Jiwa manusia, dia buat benda baik, dia akan rasa seronok. Buat baik pun susah, buat jahat pun susah. Susah buat baik. Susah. Tuan-tuan nak pakai tudung labuh, bukan senang. Tuan-tuan nak pakai purdah, niqabis. Tahu, Kesenang senang. Lah senang ustaz. Selfie dengan mak apa tu. <lipun> ni kobis. Ni kobis hatu ayak tu. Susahlah tudung labu susah. Nak pakai jubah pun kadang-kadang jadi sasaran orang. Bukan nak buat baik bukan senang. Dalam masa yang sama, ha nak buat jahat pun tak senang. Ha nak pakai, ma cakap ni, nah, jubah yang sendak dengan badan tu. Ataupun pakaian seluar yang ketat dan sendak dengan badan. Ha nak jalan pun susah. Belah sini pula. Lepas tu pakai kasut tinggi pula. Cok, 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 cok. Kecil jalan tu. Badan macam peti ais. Tapi pakai baju kecil tu. Han nak jalan tu. Oh, oh. Kan susah. Han tak pakai okay tudung kan susah. Han nak kena ejah rambut han. Rambut dah macam singa laut besar apa tu. Han nak kena ejah rambut yang tu. Kan susah. Nak buat jahat pun susah. Nak buat baik pun susah. Baik han buat benda baik. Susah hang berbalas dengan keredoan Allah Ta'ala. Hang nak curi di waktu hang nak qiyam mulai waktu malam senang tak? Susah. Ya senang qiyam mulai. Tidur dua tiga pagi syok nak kena bangun, ambil wuduk, semayang, lepas tu nak tidur balik kadang-kadang makan masa, kadang, kadang pagi bangkit lambat pula. Macam-macam benda tu. Tapi dah istimewa selalu buat, okey lah, rasa seronok. Tapi tuan-tuan, nak buat benda jahat pun susah. Hang nak curi waktu malam. Sama ke hang tak boleh tidur ke? Hang rompak masuk rumah orang kan? Boleh. Belum tentu dapat. Boleh jadi dapat barang, boleh jadi dapat penampang. <laughs> Ini boleh dua. Katalah rumah tu, rumah Pak Menekan Polis, Ketua Polis, Alok Stab, contohnya. Satu hari, polis ni bertugas, dia main tidur rumah Pak Menekan dia. Malam tu, hampir curi. Dia pula polis ada pistol semua lah, kena tangkap semua. Atau kena pukul. Teruk juga masuk penjara 5 6 tahun kena pukul kena faraid pula dalam penjara pula pakat pakat tabuh seorang sikit. Susah juga curi pun. Baik hang kaya mulai teruk daripada hang pi teruk ke tu. Confirm dah kaya mulai ni Allah bagi pahala dengan Allah redha kan. Daripada mencuri confirm dah Allah marah kan belum tentu lagi orang nak lenyek hang lagi sekali. Buat jahat susah, buat baik susah. Baik hang susah dalam buat baik tuan tengok main duduk di kuala sini bukan senang. Dah ustaz main lambat. Aku tahu lah ramai orang maki aku tadi. Aku tengok muka tau. Dia ni janggut panjang saja. Haram murung kuat. Main lambat apa semua. Kami tunggu perkeput ni. Aku lari masak. Tak dan perangkat laut kat rumah aku main. Ketar lah mesti ngumpat aku. Wajib bulu renuh lah. Kan? Dah main tunggu kuliah, Ustaz pun jadi lambat pula. Jadi susah. Buat benda lain sama juga. Jadi dalam buat benda baik tu. Ada kesusahan dia. Tapi ketakutan pada Allah tu akan timbul bila kita selalu munajat diri, doa semayang dengan Allah, Allah bagi baik banyak pada pada kita. Fit, nombor tiga, sembahyang akan melahirkan ketenangan jiwa, tenteram fikiran, hati yang tabah, damai lagi pemurah. Firman Allah Ta'ala, Innal insana khuliqah halu'a, إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم ala صلاتهم دائمون Sesungguhnya so, manusia ini dicipta dengan tabiat keluh kesah. Keluh kesah jadi jenis gelabah. Manusia ini jenis gelabah. Tak mana gelabah. Bila ditimpa susah, dia sangat berkeluh kesah. Dan bila dia kesenangan, dia amat kikir, kedekut. Miskin, hang jadi macam merongot. Dah kaya, hang nak derma pun hang jadi berat. Gitu manusia. Perangai ni tak akan ada pada siapa orang yang sembahyang. Yang adalah mereka itu berkekalan menunaikan sembahyang mereka. al hum ala salatihim da'imun. Ayat ni lah disalah faham oleh sesetengah orang yang orang kata solat daim. Benar dengar? Bukan ceklat daim langkawi tu. Ha, ceklat tu contoh lain. Solat daim ni solat yang selalu. Alladzina hum ala solatihim daimun. Itulah orang yang sembahyang dia selalu sembahyang. Ini dalil digunakan orang untuk tak mau sembahyang. Dia kata Allah suruh kita selalu semayang. Jadi kita kena semayang je, kita ingat di hati. Aku ni nak semayang. Aku hubung diri dengan Allah. Han tafakur saat macam tu, itulah semayang. Tapi bila han rasa nak, nak dekat diri dengan Allah, kena semayang selalu. Jadi tak ada rukuk sujud semua tak ada. Ada lah ikut. Dia kata betul juga Semua nak cepatlah lah ni. Cantik, cantik Macam ni pun semayang saya juga lah ni. Lapan <laughs> kereta depan rumah dia tu. Ah, itu mengajar ah. Kat seluar pendek. Sokok pusat jangkawa dua-dua Siapa masuk main main mengajar tu. Okey, hang boleh masuk geng aku. Tak payah sembang. Manusia biasanya jadi jenis orang Pulau Pinang kata jenis cempera. Jenis buat kalut macam tu. Orang semayang, Allah bagi tenang. Sebab tu, semayang kena tenang. Jangan semayang kalut. Ramai orang semayang, terutama bila semayang seorang, macam ni akhiril makhdubi alaihim waladdallin amin tu masa rukuk surah malam sikit. surah mak aku tak nak baca aku lama eh lama eh sat je hang kan, Eh aku 20 tahun tak sembahyang besar dah assalamualaikum assalamualaikum bismillahirrahmanirrahim ya allah macam besar selalu dok minta eh tanya apa si kanak ah Eh, apa lah. Mama, canai, ha? besar. Tak apalah. Mama roti canai ya. Kuah biasa. Tak apalah. Dengan Tuhan dia betul. Tuh, Tuhan apa? Lah. Tak biasa tak hari dok minta. Alah, bagi macam biasa sudahlah. Saya selalu selalu dok minta kan. Tak buat begitu. Sembahyang hang tentu nak tengok orang tu dalam hidup dia tenang kan. Tengok dia sembahyang tenang ke tak. Kalau dia sembahyang cucak-cucak Assalamualaikum, cucak, Assalamualaikum, dia punya hidup semua jadi serabut begitu. Semua last minute. Esok nak buka sekolah, bila tengok pasar raya, semua orang beli baju sekolah anak. Padahal cuti sekolah sebulan. Malam tu dia baru dia pulun. Tu panggil kita. Sebab apa jadi kalut lambat sangat? Sebab hidup hang gelap Semayang boleh tentu hidup hang. Masa kita masa kita pergi rumah orang kan. 20 minit hang duduk di rumah dia, hang boleh tahu perjalanan hidup keluarga tu selama 20 tahun. 20 minit yang duduk di rumah dia Isteri dia, anak dia, rumah dia, pakcik dia, pak menekan dia Siapa-siapa dalam rumah tu semua Hang boleh tahu mereka punya family punya life 20 tahun punya life tu Hang boleh buat conclusion Buat khulasah dalam masa 10 ke 20 minit Anak dia masuk jumpa kita Assalamualaikum pakcik, Assalamualaikum makcik nah, uh, Tumpang lalu uh, Anak dia duduk di situ Kita boleh tahu Ada setengah anak Mak mana? kita kita duduk sini tetamu anak dia khayau pada bilik mak mana ni rasa ni kita boleh tahu live dia semua <laughs> macam mana sebab apa dia live macam tu reverse balik ke belakang sebab semayah hang ada masalah apa bos sejadah Allahu akbar Yang hang dengar hang kali balik assalamualaikum waalaikumsalam dah terutama bila ada drama TV Gambar apa? Terbaru tujuh hari. Aku lambat lah. Gambar tu habis dah kan? <laughs> Tak tahu perkembangan lah banyak benda tak tahu. Kemak apa baru? Alah apa buat warak pula. Aku malas cakap dengan orang sungai petani semua buat warak dan buat barakul semua ni. Aku kena fikir sendiri aku dah tak tahu idea apa. Katalah drama apa tengok lah. Tak apa lah drama apa, apa tengok pun. Ha, bunyi tapi dia jauh. Tak wani habang. Nanti ustaz kata kami kaki drama. Aku tak payah kata apa-apa tahu lah. kalau ada drama ke apa ke kan tumpuan kita ke situ lah lebih dia semayang tu situ TV duduk jalan tu otak dia semua memang wireless ke TV terus tau lah. sini tak ada kena wire railing kat sejadah tak ada wire terus dia ke situ je Assalamualaikum Assalamualaikum mak dia dengan sejadah-sejadah dengan telekung Siti Khadijah ni merangkak macam ju'on tau macam zombie kan Uuuh, keluar eh bapak dia mati tak lagi kalut drama bapak dia mati ke tak tu bapak hang nak mati dah pada tengah hari tadi tak makan nasi bapak dia sakit duduk di rumah dia kalut dengan bapak orang di TV di drama tu Allah kesiannya pak bentua dia mati menangis ialah TV drama kan antara benda yang penting soal jawab kubur itu so Allah ditanya mula-mula hang tengok tak drama siri ni dia ketak tak tengok drama dia pergi kerja dia telefon member dah, weh jadi apa Pak, Dia tu keluar dah hospital Hakim butuh dia La ilaha illallah Kalau dia tu mati sedih Dia mati sedih Mac Macam ulama' meninggal Dia sedih kau hak belakon tu Dia duduk di rumah dia Dia tengok dia duduk mati tu Dia duduk makan jagung Dia tengok dia duduk Oh mati dah aku rupanya Dia mana mati Tu darah sos kimbol Dari badan kan Lagi dia cicah roti makan dia tu Kita buat sedih semayang lambat boleh lah tengok drama tapi bagilah habis semayang dulu iklan <laughs> iklan lah iklan dia pembiak semayang start dah gambar lari balik baru basuh muka berhenti sat dia kata tak apa uduk ni tak wajib mualat cerdik fiqah pandai <laughs> dia guna pandai tu dia hempuk tekpal drama lepas satgi iklan pula dia lari pergi balik satgi lari pergi balik Mujuk, isyak tu tak boleh semayang satu-satu dekat. -satu Kalau boleh semayang, dia semayang satu dulu. Satu bagi salam. Tunggu habis, adlan pula, semayang lagi satu. Lepas tu, mau syurga. Ya Allah, bagi syurga. Malaikat Tijat buka. Syurga mana, mana? mana. Syurga dia bagi. Okey. Jadi, manusia ni, saya nak faham balik. Kalau semayang kita dengan keadaan tenang, insya Allah, kita punya hidup tenang kita nak dapat semayang yang tenang lelaki bagusnya semayang jemaah lah sebab dia semayang dengan tenang Tok Imam macam mana dia punya urge nak pergi mana pun dia takkan laju sebab tu dalam sembahyang berjemaah nanti kita belajar jangan dahulu pada Imam biar Tok Imam buat dulu dia driver Hang naik bas ekspres, Hang tak boleh lompat macam mana kat belakang tu, bas takkan laju. Hang nak laju, Hang turun naik kereta sendiri, bawa laju. Driver ada kat depan, Adakah gangguan daripada pihak saya? Kan. Mujuk bunyi macam ni. Sebab semayang di kedah kan, tinggal, tinggal semayang kan. Ni. Tok Imam. Handset di sini. Hindustan tu. Maghrib dia lupa. Tutup. Lagu, sempai, apa lagu saya apa diwali atau nak tahu aku tak tahu lagu. Satu kampung dengar Hindustan. Menggelabah Pak Long tu. Tutup tu. Ha, jadi tu, moral of the story tutuplah headset. Sabda Nabi SAW Ju'ilan qurratu aini fis salah Dijadikan Maksudnya dijadikan penyenang mataku Maknanya penyejuk mataku dalam sembahyang Sejuk mata maknanya apa? Nabi selesa Bila sembahyang Nabi selesa Dan Nabi ajak Allah ajak pada kita Bila kamu ada masalah Segera sembah Sembahyang Ada benda yang meresahkan kita ada benda yang menyusahkan kita menyempitkan kita nombor satu kena ambil air sembahyang sembahyang doa dengan Allah SWT dulu maka Allah akan mudah kita dan ini perangai sahabat dan Nabi-Nabi mereka bila ada masalah dengar satu-satu musibah benda tak elok yang berlaku mereka akan segera sembahyang uh, fazi'a ila salah adalah Nabi SAW bila apa, bila ditimpa satu benda yang susah Nabi akan segera untuk sembah sembahyang tu bila ditimpa susah bila dalam keadaan tenang Nabi rasa sembahyang ni satu benda menenangkan dia tapi kita bila sembahyang kita tak rasa sembahyang tu menenangkan kita terutama orang lelaki bila iqamah kan Allahu akbar Allahu akbar kita belakang kita apa mangkak mana kamar awal kan Iqamat tu, kita nak iqamah tu patut seronok lah. Allah seronoknya. Nabi SAW kata kat Bilal apa? Nabi keluar pada bilik. Nabi kata apa kat Bilal? Arihna ya Bilal, arihna bisalah. Wahai Bilal, rehatkan kami dengan semayang. Maksud dia sembahyang satu benda yang merehatkan bagi nabi. Sembahyang satu benda yang menyejuk, menenangkan mata. Batu nabi boleh sembahyang lama sampai bengkak kaki. Jadi seronok buat benda yang baik tu sebab dalam hati tu ada keinginan nak buat benda baik, maka dia akan rasa seronok. Bila kita seronok buat satu benda, kita akan hilang letih tu dia akan kurang. Mengaji ekonomi kan. Siapa mengaji ekonomi dia ada satu konsep kita panggil kos lepas. Kau selepas tu maksud dia Hang bila dapat satu benda ni Hang kena buang satu benda Kalau hang mau satu benda ni Ada satu benda yang hang akan hilang Hang tak boleh dapat dua-dua Contoh Hang nak perniagaan maju Perniagaan yang hebat Tapi hang kena korban Hang punya tidur Orang semua tidur Hang tak tidur lagi Orang semua rehat Hang tak boleh rehat lama Orang lunch mungkin satu jam Hang lunch 15 minit je Hang ada benda yang hang terpaksa korban Sebab hang naikkan bisnes hang sama juga kita dalam bak akhirat. Bila hang minat dengan satu benda, dia satu benda. Bila hang minat dengan satu benda, ada satu benda tak akan ada. Letih tak akan ada. Dia minat, tapi dia tak akan letih. Contoh, Toto Hak Mai bagi ni. Minat nak main kuliah lah apa semua ni. Letih tu dia tak ada. Tak apalah kami tunggu Ustaz. Lambat setengah jam pun tak apa. Kami kutuk Ustaz sikit-sikit je. Kami tunggu Ustaz. Kami tak akan balik. Kami istiqamah dulu. Sebab Hang minat tengok orang pancing ikan pancing ikan kan dia akan pi sewa bot beli rod tu rod mahal tu pi duduk di tasik duduk tepi tasik nyamuk banyak ular ayang hantu ayang macam-macam tiga pagi seorang-seorang duduk dengan kawan dia sebelah cakap pun tak boleh kawan dia tak esok pagi kita nak sarapan mana Shhh. nanti ikan lari duduk macam tu macam gila kita kata ada hang nak ikan kan. Mai ni, mai tepi beli, beli di market. Tak aku tak mau ikan. Pancing ni tak mana syok. Tahu, hamba kaki pancing tak? Mai kau abang. Mas pancing kan. Tak mana syok? Masa hang tutup mata, ikan tu dia main makan tu, umpan tu. Allah hang pegang vijorak tu rasa seronok. Allah bestnya. Tu dia main ikan tu. Sejam dia duk kaw ikan tu, dia seronok. Sebab apa? Sebab dia minat. Padahal mungkin ikan tu dekat-dekat nak dapat, terlepas. Budak kecil, ulang-ulang-ulang kali naik basikal. Walaupun jatuh, luka, dia naik, dia naik, dia naik, dia naik, sehingga dia boleh naik basikal. Sebab apa? Dia minat. Kita nak main minyaji, nak buat benda agama ni, dia ada minat dalam hati insyaAllah. Sebab tu ada orang boleh baca satu kitab, satu malam habis. Dia buka buku-buku sebelah. Dia punya syok baca ni. Dia tak mengantuk... Dia tak letih. Dia tak senang. Kita ada juga benda dunia. Benda akhirat kita jarang. Kadang-kadang tengok drama. Tak tengok gamak. Dua jam, sejam, tiga jam. Kita tak rasa letih. Tapi pernah tak kita baca Quran tiga jam? Tak. Tasbih. Mulang-mulang subhanallah. Lepas tu alhamdulillah. Lepas tu lempak belakang. Apa tasbih tak tahu apa dah. Kita punya level lah. Sebab tu kita kata apa kelemahan yang ada pada kita hari ni kita nak kena atasi balik ha, sahabat dulu dia bahaya lepas hmm. tu saya kata kalau sahabat Nabi mainlah, kita dengar sahabat Nabi boleh semayang satu rakaat khatam 30 juzuk kita kata apa betul ke ni baca Quran 30 juzuk betul ke hang buat begitu mereka main kat kita mereka tengok kita kita boleh tengok gamak 3 jam mereka rasa ajaib tau lah. macam mana hang boleh buang masa hang 3 jam Depa tengok kita pelik, kita tengok depa pelik. Kita tengok depa pelik kok agama sebab depa tak rasa letih. Allah bagi kemampuan luar biasa pada pada jiwa mereka. Allah bagi tenang pada mereka. Sebab tu orang yang ada masalah suami, masalah isteri, masalah keluarga, masalah kewangan dia kena dekat dia dengan Allah. Saya ingat dulu hari itu kita pigas, kan? Jemaah tablik ni, gas. Bukan gas pertama, gas kedua di tempat lain. Kami ketuk pintu jumpa satu orang tu dia keluar. Cakap-cakap dengan dia, dia tak dia tak gelak tau muka dia gitu. Kita kata kat dia, boleh kita isyak ada program lepas isyak ada bayan lah, ada ceramah. Boleh nak main. Dia tak betul tahu aku tak nak kerja. Hantar tak aku susah. Semayang, semayang, semayang. Tuhan boleh bagi duit kat ke aku. Kejut kita. Dia ada Mungkin dia ada masalah, tapi dia tak tahu solution dia daripada mana nak buat. Sebab tu bila kita ada masalah, kita dekat dengan Allah. Contoh, Allah ajak kita best Israq dan Mi'raj. Nabi ada masalah apa? Isteri meninggai, Pak Melaka meninggai, torture orang kampung pula lagi susah ni. Okey, sekarang Mai jumpa aku, rapat diri dengan aku. Allah kuatkan hati Nabi SAW. Balik mai, walaupun orang kata apa, maintain je Nabi. Hang ada masalah dekat diri dengan Allah. Bukan hang ada masalah minum racun tikui. Kelorok, buah ais ketui. Minum gitu. Tu nama dia bang. Bang lah. Bangong. Hang ada masalah, hang bunuh diri. Tu kan masalah cara dia. Nak selesai, semayang banyak. Ada masalah, semayang banyak. Tujuan Allah bagi masalah supaya kita dekat dengan Allah. Tapi hang ada masalah, minum akak. Dibuat maksiat, dosa. Tak kena konsep Allah hujian tu tak kena. Jadi, orang yang selalu semayang, Allah bagi tenang dalam hidup dia. Ada masalah, semua ada masalah. Saya, Tuan Tuan, semua ada masalah. Ada yang masalah kewangan, ada yang masalah isteri, masalah anak. Tapi bila Hang semayang, Hang ada otak yang waras untuk selesaikan masalah tu sebab Hang rajin semayang. Bila kita ada connection dengan Allah tu betul, insya Allah Allah pelihara kita. Dan yang keempat adalah perbuatan dan kelakuan dan bacaan dalam semayang mendidik dan mengasuh seorang berakhlak mulia ikhlas sopan baik tutur kata menjaga maruah diri malu merendah aurat di kalangan orang ramai peribadi lurus merendah diri dan tidak angkuh sombong mesra harmoni taat dan lain sifat mulia Allah bagi Terutama nak jaga aurat dalam semayang saya selalu habang orang perempuan Allah punya jaga dia dah lah semayang dah lah semayang di belakang patut ada tirai Lepas tu duduk sama-sama perempuan Pakai telekung yang longgar Tapi Masa sujud Masa rukuk Disuruh kita ni rapat-rapat Masa sujud Disuruh kita ni rapat Re, Jangan apa Bagi rapat Paha dengan perut tu Bagi rapat Semua bagi rapat Biar tertutup Allah kita kata Dalam semayang Dalam zurau Bersama orang perempuan Dalam telekung Tempat yang tak ada langsung lubang sikit untuk fitnah pun tak ada pun Allah suruh jaga tapi yang herannya bila kita semayang dah habis dah di luar surau tu di luar masjid kita tak bawa watak dalam semayang tu jadi dedah auratnya jadi kita katakan terbuka sini terbuka sana dia tak faham konsep semayang sebab tu falsafah semayang nak jaga aurat kita bagi elok ajak elok tutur kata kita dengan orang bagi elok cakap baik-baik dengan orang semua tu akan jadi bila dia semayang batu beli barang kalau ada di kalangan kita yang meniaga, nasi lemak ke niaga makanan apa-apa nasi campur ke kita kena hak mai kulah ni meniaga, beli kat dia sebab orang yang semayang ni orang yang bersih insyaallah takkan nak ambil ikan yang jatuh dalam parit tu dia basuh-basuh dia pi masak juga dia pulun masak dak yang dia pun takkan makan di kedai dia sebab dia tahu kedai dia kotor dia berniaga kat orang, dia berniaga berniaga. Tang dia nak makan, dia pergi beli kedai lain. Bukan dia tak lalu, dia tak gamak nak masak. Nak makan. Sebab apa tak gamak? Sebab dia tahu tak bersih. Orang semayang takkan buat macam tu. Kita cari benda-benda yang baik untuk semayang. Yang kelima, melatih diri supaya bersih. Sentiasa bersih, zahir dan batin. Suci dari kotor luaran dan suci dari kekotoran seperti khianat, riak, ujuk, lain-lain. Kemudian jiwa raga itu adalah diperoleh daripada pembersihan hati dan syirik khafi dan jali serta kewajipan bersuci daripada hadas dan najis. Jadi semayang juga melatih orang bersih. Terutama ambil uduk. Mana ada satu agama ajak suruh bersih hidung satu hari lima kali? Mana satu agama yang ajak suruh bersih telinga satu hari lima kali? Luar pun kena bersih, dalam pun kena bersih. Terus saya habis, orang yang semayang macam orang yang mandi bersih. Luar dalam dia ber bersih. Jadi, Bukan kata luak je. Hati pun sama juga. Jadi kita ambil utuk, basuh muka, bukan basuh muka saja. Sebabnya basuh dosa yang dibuat oleh mata, basuh dosa yang dibuat oleh mulut, oleh tangan, oleh kaki, oleh kepala. Semua anggota kita, Allah jaga dengan semayang. Kalaulah kita faham betapa besarnya semayang ni, orang takkan tinggal semayang. Sebab hang semayang bukan untuk Allah. Hang semayang tu, bukan nak kita katakan dah aku hamba aku semayang lah dah sebelum mai ke peringkat besar tu benda tu manfaat untuk hang di sini dulu manfaat dah lima benda ha, semayang Allah bagi kat hang tu salah satunya selamat daripada siksa kubur di mahsyar di titian di mizan di titian sirat masuk syurga semua benda tu akhirat tak tu lambat lagi ni di dunia Allah akan bagi kat hang Allah akan hilangkan hang daripada susah dalam hidup miskin ni ya Allah bagi hilang orang semayang Allah tak bagi miskin kat dia Betul Allah kata dalam hadis kursi, Ya ibadi tafarraq li ibadati amla qalbaka wa asudda faqra. Wahai hamba ku, tolong spend masa untuk ibadat dengan aku. Cari masa. Memang hamba tak ada. Aku tahu hamba sibuk. Luang, luang, luang masa. Cari tempat untuk ibadat pada aku. Dua benda. Aku akan bagi kat Ang. Aku akan penuhkan dua-dua hati hang dengan kekayaan. Yang kedua, aku takkan bagi hang jadi miskin. Tapi kata Allah, wa illa malak tu yadai kasyurlan aku akan penuhkan dua tangan hang dengan apa kekalutan dan ke syurlan ni sibuk sibuk manjang kuliah tak dan ceramah tak dan anak, anak tak dan jumpa isteri tak dan jumpa apa pun tak ada 24 jam sibuk <tong> walam asudda as faqra jangan harap aku nak bagi hang kaya hang akan sentiasa miskin dan fakir sebab hang, hang, hang tak pernah doa pada aku tak pernah ibadat pada aku ingat kekelangkabutan hidup ini akan diuruskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita ni dekat di dengan Allah Subhanahu Wa Taala sikit lagi dari penjagaan kebersihan dan pergerakan tubuh badan boleh melancarkan darah dan pergerakan serta menyegarkan urat saraf hal ini dapat menyihatkan dan mencegahkan badan nanti insyaallah kita bincang bakti qiyam rukuk sujud tu beberapa benda yang kena mengenai dengan sains bila sujud jadi apa kat kepala darah naik ke ke otak apa semua tu ataupun bila qiyam jadi apa ha, tu kita bincang lah melatih hidup berdisiplin dan ikut peraturan melalui waktu solat berbaris dalam saf dan mengikut ke dan kewajipan mengikut imam semayang juga dia melatih kita disiplin cukup satu setengah ada satu semayang cukup empat setengah ada satu semayang cukup cukup waktu ada semayang maka dengan itulah kita membina hidup yang berlebih berdisiplin dengan soft semayang mengikut mengikut imam dan melalui semangat jemaah dan jumaat menanam semangat bersatu padu bekerjasama dan mahabbah dengan itu akan lahir masyarakat yang kuat maju bahagia dan damai dengan semangat berjemaah contoh tengok saya abang ha? jumaat terutamanya bila kita mai semangat jumaat katalah masjid kita ni habis semangat jumaat kita keluar daripada masjid katakanlah ada satu non-muslim tak kira lah Chinese ke Indian ke dia bawa kereta orang ramai sedang keluar daripada Jumaat dia berhenti ada tak tak kira lah Muslim ke non Muslim ke ada tak dia ni berani hon masa orang keluar ramai-ramai dia tak akan hon kalau dia hon dua sama ada orang jadi capati atau kita orang jadi dosa memang dia berhenti lanyok dia berhenti pegang dia orang ajak tak tengok orang balik semayang duk hon apa orang tak puas hati jadi susah dia tak kahon. Dia diam. Lambat ke apa ke dia tidur diam. Habis orang baru dia jalan. Tapi berada yang sama kalau lalu di masjid yang sama pada waktu orang semayang asar ada dua orang lintas jalan. Kereta dekat dah. Dia jalan. Dia berhenti. Dia hon lepas tu. Dia buka pintu. Dia keluar. Apa lah. Mau mati ke lu. Dua orang ni akan marah dia balik tak? Takkan marah. Sorry. Dia pun letak tangan yang dada, Dia pun lari tu. Sebab apa tadi dia diam. Asak dia marah. Sebab keraut yang meranyak itu beri kekuatan luar biasa. Kalau kita satu dua orang Islam hang pecah, hang pecah, hang ikut aku punya fikrah macam lain, aku punya fikrah macam lain, macam-macam lagi lah duk pecah, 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 pecah. Jadi sikitnya siapa pun tak akan takut. Tapi bila dah ramai, terutama kekuatan dibina di rumah Allah masjid tu dia akan menimbulkan kegerunan dalam musuh dalam diri siapa sahaja bila orang Islam ni bersatu tapi hang seorang hang seorang hang seorang hang seorang dia hilang taring ni ramai tak ada tentu pernah tengok national Geographic? pernah tengok lembu ke serdang ke kerbau ke bila dia lintas secara crowd group grouping macam tu tu jalan macam tu tu buaya ada kat tepi tu buaya diam je boleh tak tahu nak nak makan siapa. Sebab kaki banyak orang sangat. Dia tengok satu kaki bukan satu kaki orang tu. Kaki buat jahat kan? Kaki betul-betul kaki lembu ni lah. Dia duduk tengok tu. Singa sama juga. Rimau ke, uh, panther ke apa ke. Dia nak makan, dalam banyak-banyak tu dia akan cari yang terlepas daripada grup. Kambing banyak ada, dia tak makan. Kambing yang sorang-sorang duduk pergi makan, rumput sorang-sorang tu, uh, dia pergi ter terkam paklong tu. Uh. Sebab apa? Sebab anak seorang. Syaitan sama. Bila kita main berjemaah, semain yang berjemaah, kekuatan dibina atas rumah Allah, sejak berjemaah, main kulah, main mengajar, ramai-ramai macam ni, InsyaAllah Allah pelihara. Tapi hanya ni seorang-seorang, duduk di rumah, tak mahu kawan orang, jemaah tak mahu main, ada peluang nak jadi merepek tu besar. Ataupun syaitan nak hanyut orang tu besar. Sebab tu, main sama-sama semayang berje, berjemaah di rumah Allah SWT. Okey, Tuan-tuan tanda di situ, saya ada beberapa benda nak buat. Yang pertama, kitab kita ni, tuan-tuan tengok lah belakang tu, dia tulis, dia tulis tak? 35. Siapa yang ambil kitab tu, boleh lah banyak. yang buat tak tahu tu ya. Penat agak aku. Dah ustaz kata wakaf, ah, nantilah wakaf oleh hari lain pula. Saya tak bawa duit lah Ustaz. Saya terlupa bawa duit. Tak apa jangan takut. RM35 tak ada masalah. Pinjam kat kawan bagi jual kat aku hari ni. Okey. Yang kedua, untuk siri akan datang. Saya ak teringin sangat nak baca ni. Nama dia Al-Kabair. Kabair Kaba ni Ustaz, apa dia? Dosa-dosa besar. Kami bukan nak mengaji pasal dosa. Kitab ni, kita akan jadikan muqaddimah. Saya baca satu muka surat yang pendek, ringkas dalam tujuh, lima ke tujuh minit. Kholas. Yang ni kita punya major. Yang ni minor. Core business saja, Bukan besar. Saya teringin nak baca sebab ini adalah ringkasan kitab yang dibuat daripada Al-Kabair yang original. Al-Kabai dia ada original hak betulnya. Yang ni nama dia Mukhtasar. Ringkasan. Ringkasan ni diterbitkan oleh Pekdis. Pekdis tu apa Ustaz? Cikdis. Bukan. Cikdis makan kedarah. Bukan kedarah tak payah ajak. Pertubuhan kegiatan dakwah Islam yang sekolah-sekolah. Cawangan Pulau Pinang. Saya uh, ada beberapa orang Ustaz lah. Terlibat untuk terjemahkan buku ni kami dia ada lebih kurang berapa orang ah uh, ramailah ada tulis kat sini saya salah seorang terlibat untuk menterjemahkan buku ni uh, beberapa tajuk ha, uh, pengerusi dia kita punya ustaz Rosli Osman lah sebagai kita katakan penaung dan yang banyak tunjuk ajar dalam terjemahan ni uh, kitab ni kita terjemah dan kita guna untuk pi di sekolah-sekolah menengah cikgu-cikgu ni lah semua cikgu-cik ustaz-ustaz yang mengajak lah yang, yang mengajak lah, dikumpul Dalam satu majlis Dan kita bedak tajuk, Kita okay, tajuk ni hampir dua orang buat Dua orang buat, satu orang buat, bagi-bagi beri -bagi tajuk Hampir tajuk, nanti kita kumpul, kita cek, kita edit Lepas balik lah Kitab ni bila siap, Alhamdulillah Saya dah baca kitab ni Dan program tu dengan uh, KPM ni apa, JPN kita, Pulau Pinang Kita buat untuk baca di sekolah Menengah selepas PT3 Selepas PT3 ni, tuan-tuan boleh tanya cikgu-cikgu sekolah menengah, mereka agak serabut dengan budak-budak form 3 dah mula besar, habis ni apa, di PT3 ni, mereka duduk melompat lain sana, merepek macam tu. Jadi, kita di JPN, Alhamdulillah, mereka telah rancang, panggil ustaz-ustaz mengajak di Pulau Pinang ni, kedah apa semua, panggil main kumpul, kita serbu di sekolah menengah. Dan kita kumpul budak-budak ni, kita cari 10 hot item, tajuk, ada banyak dosa-dosa yang sering dibuat oleh budak sekolah menengah. Contohlah yang saya cakap tu sebagai istilah. Contoh saya beritahu apa dia? Uh, yang pertama, dosa tu adalah tinggal semayang. Ha, macam tu. Uh, jadi pondan. Jadi pengkit. Syirik Allah. Tinggal posa. Budak sekolah menengah lah. Hontri, hak besar, hak merepek ni. Tinggal posa. Haji tak? Derhaka mak bapak. Ada sepuluh topik kita pilih. Berzina. Memutu, uh, uh, liwat, homoseksual, riba jarang uh, minum arak, berjudi mencuri, bunuh diri uh, kita kumpul topik-topik macam tu kita bukan pdf, kita buat dalam bentuk slide macam tu tu bagi kat semua orang, pergi sekolah tayang di situ, gambar empat edit lah macam mana empat buat pun, kita tunjuk macam mana pengakuan satu orang yang berzina, buang anak, dia menangis apa semua tunjuk, kita pergi sekolah-sekolah Alhamdulillah Banyaklah feedback positif daripada guru-guru yang kita dah terang macam mana dosa curi tu apa, liwat tu apa, tinggal puasa syirik dengan ya Allah, jangan jadi syia, jangan jadi merepek akidah, kena jaga elok apa semua. Jadi saya sukalah kalau boleh, kita baca sikit, satu-satu dosa lah, tak banyak lebih kurang, beberapa dosa je ada. Uh, 3, 33 dosa yang dibuat ringkasan daripada dekat 90-100 dosa tu, 70 dosa tu, uh, kita baca sikit, lepas tu kita baca tu. Ah, uh, okay. Itu yang yang ke pertama lah. Yang keduanya ialah uh, di uh, sini saya mengajar di mata amat Arabi ni setiap hari Selasa. Cuma minggu ni Selasa nak main ni uh, Ustaz Wadi pi Umrah. Jadi saya akan uh, gantilah kelas tu sebab minggu lepas pun saya tak ada. Uh, sebab ni apa Pak Mentua meninggal arwah. Jadi ganti minggu ni insyaAllah. Haa. Uh, Okay, tu je nak buat. Pak tuan-tuan dan perempuan? boleh balik masak ke apa ke? Malah ada masak lah. kami beli lauk ya. Ha tu suka hati nak beli ke apa kau. Dan yang ketiga, tuan, -tuan uh, kita di sini inilah. Di PTU Uni, tuan, -tuan dan perempuan tahu dia bergerak atas uh, satu dasar ikhlas lillahi ta'ala punya tuan-tuan main tak ada bayaran tak ada orang tunggu di situ dengan kayu hoki tak bayar kita sebat tiga suku maut tak ada lah Cuma ada produk di luar-luar tu yang saya tengok itu antara benda yang boleh membantu PTU. Dan ada tabung-tabung apa semua. Tuan-tuan nak derma, nak wakaf, atas nama emak, atas nama arwah ayah dan sebagainya. Tuan-tuan boleh buat terus pada Ustaz Anas. Ataupun ada tabung-tabung, boleh buh sendirilah. Ha, boleh. Kubur sendiri insyaAllah untuk kesinambungan untuk program-program akan datang sewanya, ekon yang tu, yang ni apa semua, pihak pengurusan lah sikit-sikit. Ha, jadi, tuan-tuan nak buat apa-apa sumbangan, boleh lah. Saya, duit tak banyak lah Ustaz, tapi saya sponsor ayak ni. Mineral water ni, 18 kotak saya bagi. Jadi Ustaz-Ustaz mana mai pakai ayak tu. Ha, boleh, tak apa. Saya nak sponsor apa-apa. Saya setiap kali ada kuliah saya sponsor makanan contohnya. Saya sponsor, sponsor lah. Saya nak sponsor bil ayak, bil ekon, kipah. Nak tak apa nak buat ke? Buat, Buatlah. Janji sesuatu kita boleh sumbang sama-sama insya insya-Allah. Okey. Kita dengan tasbih kafarah dan surah al-an. Subhanallah wa bihamdi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka astag wa atubu ilaik. Wala asr inna lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat. Tawassal bil haqq tawassal bis Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tamaaflah -tama, tadi lambat. Tu zaman-zaman tu terlepas. Terlepas sampai gurun. Sini tak boleh pusing. Nak corner dah ada lori. Allah, sakit arwah pula aku. Pusing, gurun sampai bapak pusing tu mai balik menyengit mai balik. Ha. Jadi janganlah bawa saya nah. Ha. Auz Bismillahirrahmanirrahim. ta'ala bismillahi rahmani rahim. Hamdalah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa sabbajma'in. Allahumma infa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله اجمعين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله